Pembinaan jalan raya dan laluan yang selesa dan selamat merupakan aspek penting dalam pembangunan sesebuah wilayah. Ini merupakan amalan yang telah dilakukan sejak zaman berzaman, sama ada menggunakan batu maupun tar. Akan tetapi rutin harian di Aceh terganggu sejak bertahun-tahun disebabkan fenomena hakisan tanah yang meluas berlaku sejak 2 dekad yang lalu. Astrolab membawa anda fenomena hakisan bawah permukaan Aceh. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta. Pergerakan tanah berskala besar yang berlaku di Desa Pondok Balik, Kecamatan Ketul, wilayah Aceh Tengah, Indonesia, merupakan fenomena geologi yang telah disahkan oleh Badan Geologi di bawah Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral (ESDM) Indonesia sebagai kejadian gerakan tanah dan hakisan bawah permukaan. Berdasarkan penjelasan rasmi agensi tersebut, fenomena ini bukanlah lubang bendam Karst klasik, tetapi lebih tepat dikaitkan dengan proses hakisan dalaman tanah yang berlaku secara beransur-ansur dalam tempoh yang panjang. Lokasi kejadian terletak di kawasan tanah tinggi Aceh Tengah, iaitu wilayah yang mempunyai morfologi bukit dan cerun yang agak curam. Dari sudut geologi serantau, Aceh berada dalam sistem tektonik aktif yang berkaitan dengan zon subduksi antara plat Indo-Australia dan plat Eurasia. Interaksi kedua-dua plat ini telah membentuk sistem sesar besar yang dikenali sebagai Sesar Sumatra atau Great Sumatran Fault. Walaupun fenomena pergerakan tanah di Aceh Tengah tidak disebabkan secara langsung oleh satu gempa bumi tertentu, kedudukan dalam zon tektonik aktif menjadikan kawasan ini secara semula jadi lebih dinamik dan terdedah kepada perubahan struktur kerak bumi. Dari aspek litologi, laporan geologi menyatakan bahawa kawasan tersebut terdiri daripada bahan gunung berapi muda, termasuk batuan jenis tufa dan endapan piroklastik. Tufa ialah batuan yang terbentuk daripada pembedapan abu gunung berapi yang mengalami pemadatan separa. Sifat fizikal yang berliang dan kurang padat menyebabkan ia lebih mudah menyerap air serta terdedah kepada proses hakisan. Dalam keadaan tertentu, air yang meresap ke dalam lapisan tanah dan batuan boleh mengalir melalui liang dan rekahan lalu mengangkut partikel halus secara perlahan. Proses ini dikenali sebagai hakisan bawah permukaan atau piping erosion. Ia berlaku apabila aliran air dalam tanah menghakis dan mengeluarkan material halus dari lapisan dalaman. Apabila proses ini berterusan dalam tempoh yang lama, rongga atau ruang kosong boleh terbentuk di bawah permukaan tanah. Lapisan atas tanah yang kehilangan sokongan struktur akhirnya boleh runtuh lalu menghasilkan kawasan mendapan atau lubang besar. Badan Geologi ESDM menegaskan bahawa fenomena di Aceh Tengah lebih konsisten dengan mekanisme ini berbanding proses pelarutan kimia batu kapur yang lazim berlaku dalam pembentukan lubang bendam Karst. Dari segi keluasan, laporan pihak berkuasa tempatan menyatakan bahawa kawasan terjejas telah meliputi lebih kurang 3 hektar atau sekitar 30,000 meter persegi. Keluasan ini menunjukkan bahawa fenomena tersebut bukan sekadar runtuhan kecil tetapi melibatkan perubahan geomorfologi pada skala yang ketara. Mengenai kedalaman, beberapa laporan menyebut bahawa bahagian tertentu kawasan runtuhan mempunyai tebing yang sangat dalam. Walau bagaimanapun, angka kedalaman yang tepat perlu dirujuk pada hasil pengukuran teknikal rasmi dan oleh itu adalah lebih wajar untuk menyatakan bahawa runtuhan melibatkan cerun yang curam dan mendalam tanpa menetapkan nilai khusus yang belum disahkan secara terperinci dalam laporan teknikal awam. Dari sudut kronologi, penduduk tempatan melaporkan bahawa tanda-tanda ketidakstabilan tanah telah dikesan sejak awal dekad 2000-an. Rekahan tanah dan perubahan kecil pada permukaan berlaku secara beransur-ansur sebelum kawasan tersebut berkembang menjadi runtuhan berskala besar. Perkembangan yang semakin ketara dilaporkan berlaku selepas episod hujan lebat berpanjangan dalam beberapa tahun kebelakangan ini. Hal ini selaras dengan prinsip geoteknik bahawa peningkatan kandungan air dalam tanah boleh mengurangkan kekuatan ricih dan meningkatkan tekanan air liang. Aceh termasuk kawasan tanah tinggi di Aceh Tengah, menerima jumlah hujan tahunan yang tinggi akibat pengaruh sistem monsun dan kelembapan tropika. Apabila hujan turun secara berterusan, air akan meresap ke dalam tanah dan meningkatkan tahap ketepuan. Dalam tanah atau batuan berliang seperti tufa, ketepuan air yang tinggi boleh mempercepatkan proses hakisan dalaman.
Tekanan air liang yang meningkat juga mengurangkan daya tahan tanah terhadap beban graviti sekaligus menjadikan cerun lebih mudah gagal. Topografi kawasan tersebut turut menyumbang kepada ketidakstabilan. Cerun yang curam secara semula jadi berada dalam keadaan keseimbangan yang sensitif terhadap perubahan kecil pada struktur dalaman. Apabila hakisan bawah permukaan melemahkan lapisan dalaman dan hujan meningkat ke tepuan, keseimbangan cerun boleh terganggu lalu menyebabkan gelinciran atau runtuhan. Gabungan faktor geologi, hidrologi dan morfologi. Inilah yang menjelaskan kenapa fenomena tersebut berlaku secara progresif dan meluas. Dari sudut impak, laporan Agensi Pengurusan Bencana Tempatan menyatakan bahawa pergerakan tanah tersebut telah menjejaskan infrastruktur awam termasuk jalan penghubung antara daerah serta kemudahan utiliti. Terdapat tindakan pemindahan atau penyesuaian laluan infrastruktur tertentu bagi mengurangkan risiko kerosakan lanjut. Setakat maklumat rasmi yang dilaporkan oleh pihak berkuasa, tiada laporan korban jiwa besar yang disahkan berkaitan secara langsung dengan fenomena ini. Walau bagaimanapun, risiko terhadap keselamatan awam tetap wujud sekiranya kawasan tidak stabil terus berkembang. Dari perspektif pengurusan risiko, pemantauan berterusan terhadap pergerakan tanah dan aliran air bawah permukaan amat penting. Kajian geoteknik terperinci diperlukan untuk menentukan struktur bawah tanah sebenar serta tahap kestabilan cerun. Antara pendekatan yang lazim digunakan dalam pengurusan gerakan tanah termasuk pengawalan aliran air permukaan, pembinaan sistem saliran yang lebih efektif dan langkah pengukuhan cerun. Walau bagaimanapun, setiap intervensi perlu berdasarkan penilaian teknikal yang sah dan bukan sekadar anggaran umum. Secara keseluruhannya, pergerakan tanah luar biasa di Aceh Tengah merupakan hasil interaksi jangka panjang antara batuan gunung berapi yang berliak, proses hakisan bawah permukaan oleh air, hujan tropika yang tinggi serta keadaan topografi yang curam. Ia bukan kejadian luar biasa yang berlaku tanpa sebab dan bukan juga fenomena yang bertentangan dengan prinsip geologi. Sebaliknya, ia adalah contoh jelas bagaimana sistem bumi yang aktif dan dinamik boleh menghasilkan perubahan permukaan yang signifikan apabila faktor-faktor fizikal bertindak secara serentak. Pemahaman saintifik yang tepat amat penting dalam menangani isu ini. Dengan data geologi yang sah dan pemantauan sistematik, risiko terhadap masyarakat dapat dikurangkan secara rasional. Aceh sememangnya berada dalam zon geodinamik aktif dan fenomena seperti ini menegaskan kepentingan perancangan pembangunan yang mengambil kira realiti geologi setempat. Kesan banjir Aceh masih belum hilang, datang pula sesuatu yang agak pelik dan janggal. Didoakan agar Aceh berada dalam keadaan yang baik dan diberkati. Berikan pendapat anda. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.